Jom makan. Okey, ingat juga awak kat saya. Eh? Saya tunggu kat dalam. Okey. Bos ada kat dalam ni. Sana air mata jatuh lagi. Ingat kau di sana, kau tertawa, kau bahagia. Cobalah sejenak sabar menanti. Tunggu aku pulang bawa sebuah penawar. Lakukan sama ini untukmu. Oh nak tayang tayang ni, tayang tayang ni, tayang tayang ni. Wes kecoh kecoh, yo. Ambilkan baju pejabat saya. Eh, bro. Kau tengok kanan jeng kereta aku ni. Bising. Eh, wey, Kenji. Eh, Jan. Wey, dari mana kau? Baik, eh. Eh, baik, baik. Aku dah beli rumah ni. Tak tahu nak buat apa. Eh, kau kerja sini ke? Aku kerja sini lah. Kau tak tahu, eh. Oh, kau duluan. Lama tak nampak kau, kan? Sihat sekarang, eh? Alhamdulillah, sihat. Faham kereta kau? Aduh, aku punya enjin tu ada bising sikit lah. Kau pergi tengok kan, boleh? Boleh. Ya. Buka bonet. Oh, mak yang mana? Tahu lah, bro. Bising lah sejak ni. Aku rasa bel tinggal longgar je ni. Tak apa, kau tengok lah. Baik-baik. Dah, aku buat kanan. Siapa tu? Siapa? Tahu baik lah. Tahu baik aku. Ha? Tahu baik aku. Tahu baik aku. Ha. Ya, tak apa. Kau, aku tengok kanan je lah. Ha? Ya, aku duduk kat dalam. Okey. Ha? Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari sini ke? Haa. Takkan kerja tempat lain tak, kan? Eh, kenapa saya apa? Taklah, saya repair kereta saya tu. Tengok barang lah tu. Dah lama kerja sini? Haa, dah lama dah. Ah, saya kat Wani Jan. Oh, Wani Jan. Ini kat saya dengan saya punya telefon dekat sini. Tak apalah, simpan je. Dah siap lah, bro. Ya, tak. Okey, baik. Okey, masa je. Ya, ya. Okey, dah keluar. Bapa je beritahu aku lah. Kalau tak ada cip yang lalu. Okey, terima kasih. Okey, sama. Bawa apa tu? Ha, tak ada bawa apa. Tengok macam pegang memory card dia. Eh, tak adalah. Mana ada. Syok kawan saya lah tu. Eh, mana ada, tak adalah. Awak. Yelah tu. Taklah. Saya orang pergi buka, mana ada. Ya, taklah. Boleh. Ah, motor saya kat sana. Jom lah. Eh, tak pulang. Hari ni saya balik sini. Balik sendiri? Kenapa awak saya hantar dia tu? Kawan saya ambil. Oh, iyalah. Baik-baik jalan. Kawan? Ini mana ada kawan? Ya. Kau ni Kenji ke? Kenapa salah balik naik Kenji ke? Tak boleh. Buat macam mana? Okey? Saya okey je. Alhamdulillah nasib baik lah. Okey lah. So kita nak pergi mana ni? Saya ingat ajak awak pergi taman. Ada satu taman tu. Saya taman? Suka pergi sana. Mesti best kan? Mestilah best. Sebab tu saya nak ajak awak pergi. Awak nak pergi? Nak. Jom lah. Okey, jom. Kita pergi.
kan. Oh macam mana? Oh macam mana ni hujan? Hujan? Kenapa? Apa tu? Maknanya saya tak adalah kacau line ke apa kan? Oh memang tak ada lah sebab saya dengan hujan tak ada apa-apa pun. Just kawan satu kerja je. Cantik lah kereta awak ni. Kereta baru ke? Haa baru, terima kasih. Saya baru beli ni berlepas. Itulah alhamdulillah lah. Sekarang ni rumah dah ada, kereta pun dah ada kan. Saya bawakan awak lah. Tak, selama ni awak ke mana? Awak dah berapa hari tak datang kerja? So, awak tak payah tahu lah. Senang cerita macam ni lah. Saya rasa hubungan kita sampai sini je lah. Saya ada buat salah apa dengan awak tiba-tiba awak macam ni? Itu awak tak perlu tahu lah. Saya tak nak kita dah tak apa-apa lah. Sebab punca Kenji kan? Itu awak tak perlu tahu. Tak apalah. Selama ni saya susah senang dengan awak. Susah sama kerja. Saya dapatkan awak kerja kat sini, macam ni balasan awak dengan saya. Takpelah, mungkin dia yang terbaik untuk awak. Itulah, saya harap awak faham. Saya rasa kita tak ada jodoh, sampai sini je. Tapi tak boleh ke awak kita mulakan balik? Dahlah, saya tak nak dengar alasan apa-apa lagi dah. Saya nak kita putus. Itu je lah saya nak cakap dengan awak. Dahlah, singkong. Coba bertahan, kamu tak bertahankan. Inikah cinta yang pernah. Halo. Hello, assalamualaikum. Hafizan. Salam, doing well. Awak kat mana? Busy tak? Saya nak jumpa awak sekejap boleh tak? Saya ada benda nak cakap dengan awak. Saya rasa tak ada apa lagi pun. Nanti dia bisa menjelaskan apa. Tapi saya nak cakap benda penting ni. Nak cari dia tak? Bolehlah, saya nak jumpa awak sekejap. Tak pun, saya dah tahu mak awak ke? Thank you.
Pakistan. Awak marah kat saya juga. Mana ada? Yelah, sebab saya putuskan hubungan kita, saya pergi dengan Kenji. Taklah, sebenarnya benda tu hak awak pun. Saya siapa nak halang awak? Tapi, awak lupa ke sebenarnya kita bersama? Kita kerja sama. Sekarang ni saya nak tanya awak ni. Siapa tinggalkan siapa sekarang ni? Saya tahu. Salah saya. Silapan saya besar tu. Saya ingat Kenji. Awak. Kenji mainkan saya. Hari tu saya nampak dia dengan perempuan lain. Saya rasa menyesal sebab dia tak nak awak. Saya minta maaf. Saya nak kita macam dulu balik. Macam dulu balik. Awak tahu kan berapa lama saya dengan awak. Setelah awak tinggalkan saya macam tu je demi orang baru. Ya, saya tahu. Saya ni kerja bengkel kereta je. Saya tak ada duit. Saya tak boleh bagi apa yang awak nak. Saya ada motor je. Merempik. Yalah. Saya minta maaf dengan awak lah sebab hati saya dah tertutup. Saya dah tak boleh nak terima siapa-siapa. Bolehlah. Awak lupa ke? Awak tinggalkan saya tu macam saya ni anjing kurap ni. Sedangkan awak pun tahu kita sama-sama susah, sama-sama senang dulu. Time gaji kita makan luar. Tengah hari awak bawa bekal untuk saya. Habis sekarang bila Kenji datang, Kenji tu kawan saya tahu. Saya tak tahu dia makan saya macam tu. Dia datang je, awak terus nak kat dia. Saya tahu dia berduit. Saya siapa? Awak nak pergi dan suka-suka datang. Biar awak balik je lah. Saya takkan nak dengan awak lagi. Yang dikejar tak dapat, yang dikena berciciran. Temukan bahagia meski tak bersamaku bila nanti. Action. Bang. Ya, bang. Ini pengen saya, bang. Ada tikus kat dalam. Alhamdulillah. Kenapa sengit-sengit lah, Anat? Awak dah lama ke mana? Dah lama tak ada. Tak datang kerja ke sini. Tuh, tak beritahu. Kau cakap dulu. Piu piu. Action.